sampai 7.20 cukup lah. Okey, ada 30 minit. Okey, Dato' tentang Perikatan Nasional yang dikatakan dah untuk kerajaan persatuan ini. Tapi sampai hari ini masih tiada kerajaan kabinet atau kabinet dibentuk. Selepas pelantikan Tan Sri Mirinasi sebagai Perdana Menteri ke-8. Kenapa ya, kan? Dia pertama sekali, saya rasa masih ada lagi kekeliruan di pihak Perdana Menteri kita. Dia masih lagi ingat dia masih berada di dalam kerajaan Barisan Nasional dulu. Zaman pemerintahan Barisan Nasional dulu, beliau mempunyai lebih daripada 112 kursi. Zaman dia jadi Timbalan Perdana Menteri, memang kuasa mutlak itu terletak di tangan Perdana Menteri. Kerana Barisan Nasional mempunyai kekuatan untuk membentuk kerajaan, mempunyai 11 kursi. Ini kerajaan yang dibentuk hasil daripada perkongsian kuasa. Maknanya UMNO pinjamkan 42 kursi, FAS pinjamkan 18 kursi, begitu juga dengan Bersatu, berapa jumlah, sekian jumlah. Mereka ni berpakat untuk memberikan amanah kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri. Jadi, apabila UMNO sebagai sebuah parti yang terbesar dalam Pakatan Ahli Parlimen untuk mengangkat Tan Sri Muhyiddin sebagai Perdana Menteri, maka sepatutnya Tan Sri Muhyiddin ini menghormati UMNO dan dia tidak boleh mempunyai perasaan bahawa dia berhak untuk memilih timbalan dia siapa, berhak untuk memilih menteri-menteri kabinet dia siapa. Dia tak ada benda ni. Benda ni dia patut dia kena faham, bukan macam dulu. Dulu dia boleh buat, tapi sekarang dia tak boleh buat. Jadi sepatutnya apa yang dia patut buat dalam mengagihkan kursi, dia patut pertamanya dia membincangkan dengan ketua-ketua parti, Tuan Guru Ajadi, Datuk Zahid, begitu juga dengan parti, ketua-ketua parti lain yang terlibat sama, berapa kursi nak bagi UMNO, berapa kursi nak bagi PAS, berapa kursi nak bagi parti-parti lain, berapa orang timbalan Perdana Menteri. PAS setuju, semua orang setuju, barulah diputuskan. Okey. Dan kemudian untuk menentukan siapa timbalan Perdana Menteri daripada UMNO, berapa orang menteri, katalah diputuskan 6 orang menteri daripada UMNO, bukan kuasa Muhyiddin nak menentukan siapa yang akan dilantik. Ini yang saya rasa yang menyebabkan sampai ke hari ini yang kabinet tidak dapat dibentuk, sebab dia nak putuskan sendiri dalam keadaan dia tidak mempunyai 112 kerusi. Sepatutnya dia serahkan kepada Dato' Zahid sebagai presiden, kan? Katalah okey, dia nak bentuk kerajaan yang bersih lah, kononnya bersih lah, kan? Kita tak payah cerita lah pasal integriti lah, sebab kita tahu kawan-kawan yang berada bersama Bersatu ni pun kita tahulah dia punya integriti macam mana. Okey, kita tolak tepi bab integriti ni. Kalau katalah dia tak nak Zahid terlibat kerana masih ada kes di mahkamah, dia boleh panggil Zahid cara baik. Dia kata, okey, Dato' Zahid, saya nak minta you tolong satu je. Okey, you settle dulu kes mahkamah, tapi kursi TPM untuk you, 6 kursi untuk UMNO. You decide siapa TPM yang you nak lantik sebagai proksi you sementara belum selesai ni. Dan 6 kursi ni, kementerian ni, ini UMNO punya, you pilih siapa, maka selesailah masalah. Betul tak? Tapi kalau dia sendiri nak pilih, memang jadi masalah lah. Memang jadi masalah. Itu sebabnya saya beranggapan bahawa kerajaan ni, sekiranya Muhyiddin merasakan bahawa dia dalam keadaan dia tidak ada majoriti 112 yang dia perolehi sendiri, kan? Dia pinjam UMNO punya, dia pinjam PAS punya, dia nak belagak macam dia betul-betul Perdana Menteri yang mempunyai kuasa mutlak, tak boleh. Sampai mati dia takkan dapat, kan?
Jadi dia kena belajar menyedari bahawa dia Perdana Menteri yang tidak mempunyai kuasa mutlak. Dan dia kalau dia boleh memenuhi kehendak setiap parti, dia mungkin boleh memenuhi kehendak ketua-ketua parti. Tetapi itu pun belum tentu serpihan-serpihan di dalam parti-parti komponen ini dia boleh penuhi hasrat dia. Contohnya, mungkin di dalam UMNO itu sendiri ada puak-puak pemisah, kan? Ada orang macam macam Hishamuddin, kan? Dia ada kelompok yang dengan matlamat dia sendiri, betul tak? Belum ni, ini antara cabaran-cabaran yang Tan Sri Muhyiddin kena gunakan kebijaksanaan dia. Mungkin kalau nak melantik, kalau katalah kalau diberikan kepada Zahid, Zahid mungkin tidak berikan kepada Hishamuddin, maka kalaulah mungkinlah arahan daripada Mahathir suruh Tan Sri Muhyiddin ni lantik juga Hishamuddin, kan? Kekorbankan berikan kepada Bersatu. Kalau Bersatu patut ada 5 menteri, bagi 4 kepada Bersatu, ambil 1 bagi kepada Hishamuddin. Itu dia boleh gunakan dia punya hak, sebab dia ambil daripada Bersatu nak pastikan semua orang puas Hishamuddin. Itu tak ada masalah, kan? Kalau nak ambil Hishamuddin masuk Bersatu tu pun boleh. Ya. Ada cadangan supaya jawatan Jabatan Perdana Menteri ni diwujudkan bagi mewakili parti-parti yang bersama dalam Perikatan Nasional ni. Mungkin 3, mungkin 2. Wajar tak? Dia kalau misalnya bila kita bentuk kerajaan dalam bentuk seperti sekarang ni, memang terpaksa. Bukan saya kata wajar, bagi saya membentuk kerajaan melalui proses bukan melalui fresh election tidak wajar. Saya masih berpegang kepada fresh election. Sebab bila kerajaan itu hanya ada majoriti mudah yang terlalu tipis, kerajaan ni mudah berubah. Orang beli campak 10 beg, tarik 10 ahli parlimen kita, bungkus. Tapi dalam keadaan yang dia kena menyantuni ketua-ketua parti ni, maka kena bersedialah. Kalau UMNO kata dia nak TPM, dia kena bagi UMNO TPM. Kalau PAS kata dia nak TPM, dia kena bagi PAS TPM. Kalau katalah berapa orang yang dibawa. Kalau UMNO bawa 42, PAS bawa 18. Kalau dia boleh bagi TPM, UMNO bawa lebih daripada PAS, dia tak boleh bagi TPM, memang dia nak mampus lah. Kan? Minta maaf cakap lah. Kan? Pakai otak lah, fikirlah. Betul tak? Mana datang munasabahnya? Dan dengar cerita sekarang ni, si geng Azmin ni, geng Semburit ni, yang hanya ada 11 orang, dia nak bagi pada Azmin pula jadi TPM. Mana datang logik ni? Pertamanya, Azmin ni dah masuk Bersatu. So takkan Perdana Menteri Bersatu, Timbalan Perdana Menteri pun Bersatu. Ini yang saya cakap. Sekarang ni masalahnya dekat kepala otak Muhyiddin ni. Dia punya mind setting ni dia kena ubah. Dia bukan seorang Perdana Menteri yang datang daripada fresh election, yang mana dia mempunyai 112 orang yang menyokong dia daripada parti dia. Tidak. Dia mendapat sokongan daripada parti orang lain, daripada parti musuh dia. So dia kena penuh. Kalau sekarang ni ada satu jet peribadi untuk Perdana Menteri, satu untuk Timbalan Perdana Menteri, satu untuk Agong. Lepas ni dia kena bagilah satu jet Perdana Menteri untuk daripada PAS. Kalau lepas ni dia kena bagi satu jet Timbalan Perdana Menteri untuk Sarawak, dia kena beli satu lagi untuk Sarawak. Ini dia kena buatlah. Ini akibat yang dia kena bayar akibat daripada membentuk kerajaan daripada pintu belakang. Okey, ada juga yang berkata mahu DPS, Parti di Sarawak ni demand, sebab kita tahu sebelum ni di saat akhir mereka macam berbolak-balik pemilih sokongan daripada Tun kemudian daripada Muhyiddin. Adakah mereka bertrade dengan lebih jumlah kursi jawatan dalam kabinet, mungkin lebih timbalan dia? Yang saya faham, kenapa Sarawak akhirnya membuat keputusan ketika itu untuk menyokong Tun Dr. Mahathir ialah pada ketika itu Dr. Mahathir memberi janji. Janji Dr. Mahathir ni biasalah janji palsu, kan?
dia kata dia akan pastikan DAP tidak bertanding di Sarawak. Jadi Sarawak ni mereka menjangkakan mungkin bulan 6 bulan 7 ni mereka akan buat pilihan raya negeri. Jadi sekiranya cabaran utama mereka di Sarawak ni DAP lah kan. Jadi kalau DAP tidak masuk kacau Sarawak, maka itu akan memberi harapan yang bagus untuk GPS di Sarawak. Jadi saya rasa itulah antara faktor menyebabkan mungkin GPS sebelum ni memberi sokongan kepada Tun Dr. Mahathir. Tetapi bila akhirnya Tun Dr. Mahathir menunjukkan the true colours ataupun menunjukkan sikap sebenarnya, sebenarnya dia tak boleh tinggalkan DAP. Dan dia apa ni, bila mana keesokan harinya selepas dia meletakkan jawatan, dia kononnya sudah bersama dengan UMNO, dan kemudiannya DAP pula mengambil keputusan menyokong Anwar, tidak lagi bersama dengan Tun Dr. Mahathir. Masa tu GPS sudah swing pula pergi ke Tan Sri Muhyiddin. Jadi ialah kita tak tahu pada 18 Mei ni bila buka balik sidang macam-macam boleh berlaku lah kan. Dia macam bursa saham Kuala Lumpur kan, sekejap naik sekejap turun, sekejap naik sekejap turun. Dia kadang-kadang boleh pergi ke kiri, kadang-kadang boleh pergi ke kanan. Terpulang. Okey, satu lagi mungkin yang lebih menarik, di peringkat pusat mungkin mereka menggunakan formula itu, tapi di negeri-negeri agak berlainan, agak janggal. Terbaru di Selangor di mana ada seorang bekas Sesko Selangor menafikan bahawa empat adun mereka itu tidak faham dan mereka tidak bersama perkataan, sedangkan perkara tetap berlaku. Ini adun bersatu kan? Adun bersatu. Okey, dia ada cubaan untuk okey, dia bukan setakat di Selangor saja. Benda ni berlaku di Kedah, berlaku percanggahan juga berlaku di Negeri Melaka, ada beberapa tempat. Okey. Saya kena bagi faham, hari ini yang menjadi masalah dia, Bersatu ni, dia tidak solid dengan Perikatan Nasional. Sebab Bersatu ada dua kepala. Satu kepala dia presiden yang dipimpin oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin. Satu lagi kepalanya ialah mantan pengerusi. Kalau kita difahamkan oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin bahawa mantan pengerusi Tun Dr. Mahathir telah pun melepaskan jawatan sebagai pengerusi Bersatu. Jadi ada yang berpihak kepada Tun Dr. Mahathir, ada yang berpihak kepada Tan Sri Muhyiddin. Jadi yang berpihak kepada Tun Dr. Mahathir, mereka masih bersama dengan Pakatan Harapan. Mereka nak membentuk kerajaan bersama dengan Pakatan Harapan. Tapi yang bersama dengan YB Azman Ali, dengan Tan Sri Muhyiddin, contohnya macam kat Selangor, mereka nak bersama dengan Perikatan Nasional. Ini yang menyebabkan percanggahan tu. Itu sebabnya lah yang paling tepat sekali bagi saya akhirnya bila kita melangkah kepada pilihan raya umum yang ke-15 ataupun bila berlakunya pembubaran parlimen, saya mengharapkan, masih mengharapkan supaya Muafakat Nasional hanya akan terdiri daripada Barisan Nasional dan PAS. Tidak ada yang lain. Sebab bila ada Bersatu di dalam di dalam kita punya structure, pening. Dia haywire, haywire. Contohnya macam sekarang ni katalah ada 38 kawasan di mana Bersatu ada ahli parlimen. Dulu orang-orang UMNO, sekarang dah banyak lompat dah pergi ke Bersatu ni kan. Jadi tempat mereka ni walaupun dimenangi atas tiket Barisan Nasional, hari ni sudah jadi milik Bersatu. Jadi tempat-tempat ni boleh tak kita beritahu dengan ahli-ahli UMNO yang sudah berhempas pulas 2 tahun lebih kerja ni, 2 tahun dan lebih kurang, berhempas pulas nak memastikan kemenangan pilihan raya umum ke-15, beritahu dengan dia, pilihan raya akan datang, kamu tak boleh bertanding, kamu kena kerja untuk membantu Bersatu. Sedangkan kita tahu Bersatu dari segi jentera tak ada, dari segi grassroots pun sangat sangat kurang. Boleh tak kita arahkan jentera-jentera UMNO ni
untuk sudah pastilah agak sukar, agak sukar. Itu sebab saya berpandangan, memandangkan dia orang ni dah kerjasama dengan kita, bukankah lebih baik kalau dia orang ni semua masuk UMNO? Kan? Bubarkan je bersatu tu, ataupun bagi je bersatu tu dekat dekat Tun Dr. Mahathir. Yang mana nak bersama dengan Perikatan Nasional, biar semua bergabung dalam dalam UMNO. Nak bagi Muhyiddin jadi jadi Perdana Menteri, nak jadi Presiden UMNO, silakan. Tapi bertanding lah. Tengoklah boleh menang. Maknanya parti, dua parti yang letak menanti belah ni. Ya. Yeah. Perlu dibuat kata dua lah. Sama ada serang kepada KEM satu lagi dan seorang lagi KEM masuk. Sama ada PAS ataupun UMNO lah. Ah, itu yang terbaik lah, itu yang terbaik. Okey, satu lagi kita mungkin kita tahu bahawa Dato' Sri Syamuddin Tun Hussein juga agak kontroversi ya dalam dalam soal kerajaan pintu belakang sebelum ini. Adakah dengan melantik beliau sebagai Menteri Kanan akan tidak apa tidak memberi keselesaan kepada rakan-rakan dalam Wafakat Nasional? Saya berpandangan kan, antara salah satu punca kenapa kenapa Tan Sri Muhyiddin beria sangat nak melantik Datuk Seri Syamuddin sebagai Timbalan Perdana Menteri ini, ini sebab arahan Tun Dr. Mahathir. Itu sebab kita nak tahu Tan Sri Muhyiddin ni, dia kena jelaskan dia ni betul-betul sendiri sebagai Perdana Menteri atau sekadar Perdana Menteri boneka kepada Tun Dr. Mahathir. Sebab kalau dia betul-betul sebagai Perdana Menteri, dia kena fikir politik dia dulu. Dia tak boleh fikir agenda Mahathir. Nah, Isyam ni memang agenda Mahathir. Isyam memang jelas agenda Mahathir. Memang Isyam dia nak jadikan sebagai sebagai Presiden UMNO. Itu memang memang agenda Mahathir. Kan? Tetapi sekarang ni dalam keadaan kedudukan Muhyiddin yang terlalu goyah, dia kena fikir politik dia dulu. Kalau dia fikir politik dia dulu, maka dia akan dia kena bagilah kepada kepada Zahid untuk putuskan siapa jadi Timbalan Perdana Menteri, siapa jadi menteri. Kalau dia nak gunakan politik pecah dan perintah seperti mana yang dilaksanakan oleh Mahathir, apa Mahathir buat? Mahathir nak pastikan Anwar yang dia dah janji akan ambil alih tempat dia, nak pastikan Anwar takkan boleh berjaya. Dan dia dah berjaya lah, tapi dengan dia-dia tergolek kan. Nak pastikan Anwar takkan berjaya ambil alih tempat dia, apa dia buat? Dia empower Azmin Ali, Timbalan Anwar. Dia berikan jawatan Menteri Ekonomi, dia berikan kelebihan itu, kelebihan ini. Kebanyakan fungsi-fungsi Kementerian Kewangan semua diletakkan di bawah Kementerian Ekonomi. Jadi akhirnya bila ada modal, bila ada kekuatan kewangan, maka Azmin dah merasakan dia lebih layak daripada bos dia. Sama juga, kenapa kenapa Muhyiddin beria nak pastikan bahawa Hisham boleh jadi timbalan? Supaya Hisham boleh memberikan saingan kepada Zahid. Bila Hisham boleh beri saingan kepada Zahid sebagai timbalan, maka Zahid tidak akan sibuk untuk menjadi Perdana Menteri. Ini politik pecah dengan perintah Mahathir ni. Kalau Muhyiddin nak hidup lama, jangan amal. Sebab kalau dia amal politik pecah dan perintah ni, dengan dia pun kita kerjakan. Itu je kita nak bagi jaminan. Ya. Okey, kita dapat berita baik daripada Kementerian Kewangan hari ini tentang penurunan harga bahan api antara 19 sen hingga 21 sen bermula malam ini, 2:30 malam ini. Kenapa begitu banyak penurunan ini? Sedangkan zaman kata harapan dia semenjak semenjak COVID-19 ni kita tengok memang banyak penurunan lah. Sebab pergerakan seluruh dunia, pergerakan pergerakan kenderaan, pergerakan semua semualah, semua jenis kenderaan kurang dan ekonomi pun lembap kan. Memang harga minyak dunia jatuh. Tetapi kita tahu bahawa Pakatan Harapan apa yang dibuat? Walaupun minyak dunia turun, walaupun minyak dunia turun, mereka tak turunkan harga minyak drastik. Cuma apa yang sepatutnya mereka buat? Mereka kena buat automatic pricing mechanism. Maknanya harga setiap hari sepanjang tempoh 7 hari dicampurkan
dibahagikan dengan 7 hari, itulah harga minggu depan. Okey, cuma yang peliknya tiba-tiba turun 21 sen. Jadi ada kemungkinan besar sebelum ni patut turun lebih tapi tak diturunkan lebih. Kan? Dia tu, itu kemungkinan pertama. Kemungkinan kedua, ada kemungkinan besar untuk menunjukkan feel good factor, maknanya demi nak menunjukkan akibat daripada pertukaran kerajaan kepada kerajaan Perikatan Harapan ni, maka harga minyak turun. So ini mungkin berpunca daripada penambahan subsidi. Saya difahamkan sebelum ni memang mereka dah ikut balik apa yang BN dulu buat, iaitu kita apungkan mengikut harga pasaran, tak ada subsidi. Tetapi kalau misalnya mereka mengambil keputusan melaksanakan subsidi, maknanya dia impose subsidi, ini satu benda yang tak baik. Sebab bila dia mula beri subsidi balik, subsidi ni saya nak beritahu salah satu sebab kenapa Barisan Nasional pada Disember 2014 kita ambil keputusan untuk apungkan harga minyak. Selain daripada ketika itu kita tengok trend minyak menurun, itulah masa terbaik untuk mula start mengapungkan. Tapi kerana kita kaji penggunaan harga subsidi minyak ni, 70% pergi kepada the top 20 dan juga the M40. Hanya 30% dinikmati oleh the B40. Maknanya subsidi minyak lebih menguntungkan orang yang kaya berbanding dengan orang miskin. Sebab orang miskin ni, or the B40 ni, pendapatan isi rumah RM4,000 ke bawah ni, dia orang ni bawa motor, kalau ada kereta pun kereta setakat kancil. Dan kalau Julai-Jun ketika tu, setiap liter around 95 sen, kita subsidize 68 sen. So maknanya kalau orang tu bawa kancil, dia dapat dalam RM17.40. Tapi kalau dia pakai perdana, dia akan dapat 53 kali ganda daripada orang yang B40 pakai. So you bayangkan, orang yang pakai Jaguar, Range Rover, BMW, Mercedes-Benz, lagi besar kereta dia, lagi kuat mentekan darah minyak, lagi banyak kerajaan kena subsidi. Itu sebab kalau kerajaan baru ni dia kembalikan subsidi minyak, percayalah cakap saya, maka dia akan mengulangi kesilapan yang dilakukan oleh pentadbiran Pakatan Harapan di awal pentadbiran mereka. Di awal pentadbiran Pakatan Harapan ni, mereka buat kerja bodoh ni. Mereka bagi subsidi, tetapi selepas tu mereka sedar bahawa mereka dah buat kesilapan, baru mereka patah balik kepada apa yang BN buat, diapungkan harga minyak. Jadi saya harap mereka tak buat benda tu lah. Tapi sebenarnya memberi persepsi yang baik kepada pemerintah. Persepsi baik tu memang baiklah. Tapi kena ingat, bila kita tambah subsidi kita, kita punya kredit rating akan jatuh. Bila kredit rating kita jatuh, orang dah mula tak berapa yakin bagi pinjaman pada kita. Bila kita nak buat pinjaman, kita kena bayar interest rate yang lebih tinggi. Masa tu kita akan lebih perit. Masa tu kita baru akan faham. Saya rasa orang yang dah melalui kehidupan 2 tahun ni, dia faham akibat daripada penghapusan GST. Mereka faham akibat daripada memperkenalkan balik subsidi minyak di peringkat awal. Dan mereka juga faham akhirnya semua janji-janji manis Pakatan Harapan tidak dapat ditunaikan. Okey. Saya ingat cukup lah tu. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.